Assalamualaikum. Saya berumur 66 tahun. Bulan lepas saya cuba memakan suplemen viral S, iaitu jenis saca inci. Saca inci viral S, setelah saya mendengar taklimat daripada doktor yang telah memberitahu tentang khasiat saca inci. Dan selepas daripada tu, saya terasa selesa. Saya boleh dapat berbasikal sejauh 30 kilometer dan saya dapat memanjat bukit yang ketinggian dia sehingga 2000 meter. Alhamdulillah. Saya rasa saca inci telah memberi manfaat kepada saya dan telah membantu untuk mengurangkan kolesterol. Terima kasih.